Okay, assalamualaikum kepada semua tim-tim Arimas Miangkam . Okay, ini adalah resepi kuah rojak Arimas. So, siapa-siapa yang dah dapat pati sos kita tu, so ini pati sos. So, saya guna sos cili jalin. Saya rasa sedap sos ni kalau dikombinkan dengan pati sos ni, kacang tumbuk. Ini chili flake kalau ada, kalau tak ada no problem, sama je rasa dia. Okay, dia rasa sikit kick je. Okay, mula-mula sekali cara nak buat dia . Buat jangan banyak-banyak, terus try dulu. Masukkan ni pati nampak pekat kan. Okay, kita buat sikit dulu. Okay. Nampak . Yeah. Kita buat sikit dulu. Masukkan sos cili. Okay. Nampak . Tu kacau. Lagi sebati. Kalau macam cair, kita tambahkan lagi sikit sos pati Arimas ni. Okey. So, dah nampak cantik. Rasa sikit. Dah menarik. Kita bubuh kacang tumbuk, kacau, kacang tumbuk ni lah yang buatkan dia pekat dan crunchy, dan chili flake kalau ada. Chili flake yang kasar . Kacau lagi. So, dah siap. Inilah kuah rojak Arimas. Rasa dulu. Okay. So, sekarang ni kita nak makan. Cara nak makan, sama ada kita cicah. Macam ni. Ataupun masukkan dalam bekas ni. Ataupun kita tuang. Masukkan dalam lah. Masukkan dalam. Dan kacang tumbuk lagi. So, kita kacau. So, dia jadi rojak buah. Itu dia terbaik.